Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata semua premis perniagaan di bawah bidang kuasa kementerian dan agensi kerajaan perlu menurunkan kadar sewa minima antara 10 hingga 20% bermula bulan depan. Timbalan Menteri Sumber Manusia Dato' Awang Hashim berkata pindaan terhadap Akta Kerja 1955 berhubung pengurangan waktu kerja mingguan daripada 48 jam kepada 45 jam tidak patut menjadi pertikaian kerana kajian mendapati kelonggaran itu tidak menggugat produktiviti dan kualiti kerja. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan ahli Parlimen Labuan Dato' Rosman Isli untuk membatalkan pertuduhan yang dihadapinya iaitu menggunakan kedudukan bagi mendapatkan kontrak pekerjaan untuk syarikat Labuan Liberty Port Management Sdn Bhd. Laporan penuh di saluran 501 dan esroawani.com.